Okay guys, ini kita tunjukkan korang satu harta karun. Ini lama simpan ni dalam stor. Berapa lama kakak kita simpan? Setahun. Ni lebih dah. Setahun tak hidup. Ni setahun tak hidup ni. Ini motor memang setahun sekali hidup. Aku rasa aku last ride motor ni tahun 2003. So sekarang dah 2020. 17 tahun rasa. Nah, itu am locker pakai. Motor tu pun dah bersawang dah simpan. Memang lama sangat. Jadi motor ni cuma dihidupkan setahun sekali saja. Tak tahu kenapa. Belum sampai mood nak apa dari store lagi. Korang tengok sendirilah. Ikat-ikat mana. Tu minyak dia. Tapi jangan tak percaya motor ni memang hidup pun. Am locker ya. Belum di store lagi. Sekejap lagi boleh start. Tengok ha. Itu ori eh? Okay. Yang lain semua ori. Cuma tengoklah apa yang ni. Tank dah karat dah. Dah lampu dah seguk. Fork pun rasa macam leaking tu. Fork tu macam tahu paku dalam tu. Tak tahu lah, tengok sendiri lah. Train 17 18. Tayar pula lama sangat ni. Bayanglah daripada 2003 dulu. Macam ni punya rupa. Dah start? Dah start tengok macam mana. Banyak tak percaya, ni motor memang tahun sekali hidup. Ni dah dia. Baik, apa semua cabut dulu. Ini boleh dengar sini ke mana? Dia bukan gate dia. Ini motor daripada dalam store, tahu sekali hidup.